daripada Ipoh. Okey, rasa telur goreng. Bersarang. Okey, rasa telur goreng bersarang. Daripada mana bang? Ipoh? Ipoh bang. Oh, okey. Rasa sarang apa ni? Rasa sarang. Oh, okey. Baik. Oh, guys, sarang. Ini memang rezeki orang Perak kan? Sarang. Oh, okey. Alright. Nampak dia telur dia. Sarang. Aku ada guys. Nampak kan? Panas lagi aku ada. Okey. Alright. Okey. Nak makan nasi sarang